Assalamualaikum. Kita akan bercakap tentang gaya bahasa dalam pantun. Pantun juga menggunakan gaya bahasa untuk memperindah,kannya, dan gaya bahasa ini termasuklah metafora, personifikasi, simile dan hyperbola. Ya. Apakah yang kita maksudkan dengan metafora? Metafora ini berlaku apabila perkataan-perkataan yang digunakan mempunyai makna yang menyimpang dari maknanya yang asal atau makna yang literal. Berarti telah berlaku pemindahan atau penyimpangan makna dalam kata-kata itu. Dan ia tidak boleh lagi dirujuk secara literal. Kita ambil contoh, buah langsat kuning mencelah, keduduk tidak berbunga lagi. Sudah dapat gading bertuah, tanduk tidak berguna lagi. Jadi yang dikatakan gading bertuah itu adalah metafora, kerana dia tidak bermaksud gading. Yang dimaksudkannya ialah suatu benda yang berharga. Ini selalunya disindirkan kepada orang yang mendapat kawan baru hingga melupakan kawannya yang lama. Dan kerana kawan baru itu disifatkan sebagai lebihlah, mempunyai banyak kelebihan daripada kawan yang lama. Jadi kawan yang baru itu dikatakan gading yang bertuah, sedangkan orang yang ditinggalkannya itu, yang tidak dipedulikannya lagi itu adalah tanduk. Yang semestinya tanduk dan gading ini mempunyai harga yang berlainan. Kita pergi kepada personifikasi. Bacang masak mempelah manis, makanan anak bidadari. Bintang teresak, bulan menangis, hendak bertemu si matahari. Dalam pantun di atas, bintang dan bulan diberikan perlakuan sebagai manusia, iaitu teresaklah, menangis, teresak-esak. Jadi kita pun telah belajar tentang personifikasi. Personifikasi itu ialah apabila objek-objek yang tidak bernyawa diberikan nyawa, diberikan kebolehan untuk melakukan perbuatan seperti manusia atau mempunyai perasaan seperti manusia. Jadi apabila bintang teresak, bulan menangis, kita meletakkan seolah-olah bintang dan bulan ini mempunyai perasaan sedih. Kita pergi pula kepada simile. Simile ialah apabila kita menyamakan sesuatu dengan sesuatu yang lain. Contoh penggunaan simile dalam pantun, berburu ke padang datar, dapat rusa berbelang kaki, berguru ke palang ajar, bagai bunga kembang tak jadi. Jadi bagai bunga kembang tak jadi itu ialah simile. Jadi bagaimana kalau kita belajar atau kalau kita berguru dan tidak bersungguh-sungguh, jadi tidak jadi apa, tidak menjadi kebaikan. Sepertilah juga dibandingkan dengan bunga yang tidak berkembang. Seterusnya, cahaya redup menyegar padi, ayam berkokok mengirai tuah. Jika hidup tidak berbudi, umpama pokok tidak berbuah. Jadi pokok yang tidak berbuah ini tentulah tidak memberi guna kepada orang. Kalau kita tanam pokok untuk mendapatkan buah dan dia tidak berbuah, tentulah kita kata satu kekecewaan, satu kehampaan. Jadi pokok yang tidak berbuah ini dibandingkan atau diumpamakan sebagai orang yang tidak berbudi. Orang yang tidak berbudi ini tidak memberi manfaat kepada masyarakat.
Kemudian kita ambil unsur hyperbola. Ya, hyperbola ini kita ketahui adalah unsur berlebih-lebihan, memperkatakan sesuatu dengan exaggeration, kita kata, melebih-lebihkan pula. Jadi unsur ini kita dapati, sering dapati di dalam pantun. Ya, umpamanya pantun ini, buah jering di atas para, diambil budak sambil berlari. Keringlah laut Selat Melaka, barulah saya mungkirkan janji. Jadi kering laut Selat Melaka itu adalah hyperbola, ya, suatu yang diceritakan dengan berlebih-lebihan, kerana tidak mungkin pada akal fikiran kita lah, pada akal yang logik, yang Selat Melaka itu akan kering. Walaupun dia akan kering lah kalau kuasa Allah mentakdirkan begitu, ya. Baiklah, apakah yang kita katakan pula dengan anafora? Anafora ialah pengulangan kata, ya. Pantun Melayu banyak menggunakan unsur pengulangan untuk tujuan keindahan dan penegasan. Pengulangan di awal baris dikenali sebagai anafora. Ya, contoh-contohnya, yang kurik kundi, yang merah saga, yang baik budi, yang indah bahasa. Jadi itu adalah pengulangan yang daripada baris pertama hingga baris keempat. Kalau tinggi, tinggi selasih. Kalau tinggi, berdaun jangan. Kalau pergi, pergilah kasih. Kalau pergi, bertahun jangan. Ya, dan satu lagi, kalau subang, sama subang. Kalau sanggul, sama sanggul. Kalau hilang, sama hilang. Kalau timbul, sama timbul. Itulah anafora, iaitu pengulangan di awal perkataan, di awal baris. Dan pengulangan ini digunakan sebagai penegasan ataupun mengindahkan sesuatu pengucapan. Inversi adalah satu lagi gaya bahasa pantun. Inversi bermaksud keterbalikan, di mana kedudukan atau posisi perkataan mengalami pertukaran, khasnya dengan tujuan mendapatkan rima. Ya. Kita ambil contoh, tebu pisang ubi keladi, jemu datang rugi jadi. Ya. Selalunya kita kalau kita nak sebut, kita kata jemu datang rugi jadi, kita kata jemu datang, kalau jemu kita rugi, begitu, ya. Tetapi kita nak inversi, kita meletakkan sebagai jemu datang rugi jadi, bukan jadi rugi, ya. Satu lagi unsur pantun yang kita dapati sering temui ialah cerminan budaya Melayu, dan ini dikatakan satu unsur yang memberi estetika kepada sesuatu pantun. Saya nak membaca pantun ini. Ada pinang, ada sirih, mengapa tuan tak taruh di petak? Ada sayang, ada kasih, mengapa tuan buat tak nampak? Jadi pinang dan sirih itu ialah benda-benda yang kita dapat, ya, di dalam budaya Melayu. Jadi di sini maksudnya ada pinang, ada sirih, mengapa tuan tak taruh di tepak? Ya, selalunya pinang dan sirih ini digunakan untuk meminang, ya. Kalau sekarang sudah ada pinang, sudah ada sirih, mengapa tak taruh di tepak, ya? Ada sayang, ada kasih, mengapa tuan buat tak nampak? Maksudnya di sini kalau ada pinang, ada sirih, bolehlah taruh di tepak dan dibawa meminang,
Begitu maksudnya. Tetapi kalau tidak dipedulikan, tidak ada tindakan yang diambil, jadi ditanya, kalau dah sayang dan kasih, mengapa Tuhan buat tak nampak? Mengapa Tuhan tidak mengambil tindakan untuk menjalin hubungan yang lebih berarti, ya, yang lebih bermakna, yang lebih teguh dengan meminang saya, ya. Jadi terima kasih, dan itulah penjelasan saya, sedikit penjelasan tentang pantun Melayu.